Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan masuk sejarah tingkatan 3, bab 7 yang bertajuk penentangan masyarakat tempatan dan ini adalah bahagian 1. Baik, dalam bab ini, apa yang kita akan belajar? Kita akan belajar 4 perkara. Yang pertama, kita akan lihat matlamat dan bentuk penentangan. Yang kedua, kita akan lihat sistem pentadbiran barat yang memberi kesan terhadap kuasa pemerintahan dan kehidupan masyarakat. Yang ketiga, kita akan lihat penentangan masyarakat tempatan. Dan keempat, kita akan lihat kesan penentangan masyarakat tempatan. Jadi dalam bahagian satu ini, kita cuma akan fokus pada subtopik yang pertama, iaitu matlamat dan bentuk penentangan. Okay, sebelum kita mula, kita perlu faham. Sebelum ini kita telah belajar macam mana perluasan kuasa British, perluasan kuasa Barat sehingga pihak Barat ini telah memasuki ataupun telah mengambil alih pentadbiran dalam negara kita. Jadi, akibat daripada perkara tersebut, terdapat masyarakat tempatan yang berasa tidak puas hati kerana mereka ataupun British telah mengambil alih kuasa dan hak-hak masyarakat tempatan daripada mereka. Jadi, itu yang telah mewujudkan penentangan daripada masyarakat tempatan. Baik, jadi sebelum kita pergi lebih lanjut, kita perlu tahu, okay, terdapat dua perkara yang kita akan lihat. Yang pertama, matlamat perjuangan. Matlamat perjuangan ini, okay, dibahagikan kepada tiga, iaitu yang pertama untuk mempertahankan hak dan kedudukan pemerintah tempatan. Yang kedua, untuk mengembalikan dan mengekalkan sistem pentadbiran tradisional. Yang ketiga, untuk menentang pentadbiran dan peraturan baharu yang dibuat oleh pihak Barat ataupun British terutamanya yang menyusahkan masyarakat tempatan. Dan yang kedua, kita akan lihat daripada segi bentuk penentangan. Okay, bentuk penentangan juga ada tiga. Okay, penentangan bersenjata, mencabar perjanjian dan terakhir melalui sistem perundangan. Okay, untuk penentangan masyarakat tempatan ini, dalam bahagian ini kita akan lihat ada lebih kurang 10 okay, tokoh tempatan yang memperjuangkan penentangan ini. Pertama sekali, kita akan lihat Dol Said Nanning. Okay, pembesar daripada Nanning. Okay, kita akan lihat latar belakang. Latar belakangnya ialah, okay, nama sebenar ialah Abdul Said bin Omar. Juga dikenali sebagai penghulu Nanning, Seri Mirah Raja Dol Said. Beliau dilahirkan pada tahun 1773 dan berasal daripada suku Semelenggang. Antara sebab penentangan Dol Said ialah kerana Dol Said menentang bayaran cukai hasil, okay, tahunan iaitu satu daripada 10 yang dikenakan oleh British terhadap Nanning. Dan Dol Said juga menentang British kerana British mendakwa, maaf, kerana Dol Said mendakwa bahawa Nanning ini ialah sebuah negeri yang merdeka. Okay, jadi ini antara sebab kenapa Dol Said menentang British. Dan peristiwa yang berlaku dalam penentangan ini ialah beliau telah bermuafakat dengan pemimpin Rembau dan mengadakan pakatan dengan orang Melayu, okay, dari wilayah yang lain untuk menentang British. Antara yang menyertai pakatan dan muafakat ini ialah Yang Tuan Muda Raja Ali Rembau, Pembesar Sri Menanti, Penghulu Gemenceh, Datuk Kelana Sungai Ujong, Penghulu Remai dan Richard, Penghulu Lingi, Johor dan Penghulu Ulu Muar. Jadi pakatan ini telah berjaya mengumpul kira-kira 4,000 Hulu Balang Melayu untuk menentang British. Okay. Baik. Jadi pada tahun 1831, okay, Perang Nanning pertama telah berlaku dan Dol Said serta pengikutnya telah berjaya mengalahkan British. Okay. Namun, British berjaya untuk memecah belah
menggunakan pemufakatan ini kerana ia tidak bertahan lama. Dan dalam perang Nanning yang kedua serta perang Nanning yang ketiga, okey, maaf, cuma ada perang Nanning yang kedua saja, okey, British telah berjaya, okey, menakluki Tabuk dan telah menyatukan Nanning dengan Melaka. Okey, jadi di situ kita telah dapat lihat peristiwa, okey, penentangan Dos Said sehingga British berjaya menakluki Tabuk dan satukan Nanning dengan Melaka. Baik, itu ialah Dol Said Nanning. Yang kedua, kita akan lihat Jam Tuan Anta, okay, di Negeri Sembilan. Okay. Nama sebenarnya Tuan Anta ini ialah Tunku Anta. Beliau ialah anak Raja Radin Jam Tuan Besar Negeri Sembilan. Okay, pada tahun 1875, Jam Tuan Anta telah dilantik sebagai Yang Tuan Besar Negeri Sembilan. Antara sebab penentangannya ialah kerana British telah menggugat kedaulatan bangsa serta beliau bimbang British akan meluaskan kuasa ke wilayah di sekitarnya. Jadi kita lihat peristiwa yang berlaku. Okay, beliau berjaya memimpin 4,000 orang pengikutnya untuk menentang Datuk Kelana yang disokong oleh pasukan British. Okay. Namun British berjaya mengalahkan angkatan Yang Tuan Antah di Paroi dan Bukit Putus. Dan pada tahun 1876, okay, Yang Tuan Antah telah berunding dengan Gubernur Negeri-Negeri Selat, okay, William Jervis. Dan melalui rundingan ini, British telah melantik Yang Tuan Antah sebagai Yang Tuan Besar Seri Mananti. Okay, jadi itu perihal tentang Yang Tuan Antah di Negeri Sembilan. Seterusnya, Datuk Bahaman. Datuk Bahaman ini merupakan pemimpin masyarakat di Pahang. Okay, nama sebenarnya ialah Abdul Rahman bin Imam Noh yang juga dikenali sebagai Datuk Bahaman. Dan beliau dilantik sebagai pembesar Temeloh setelah kematian orang kaya Indra Segara. Antara sebab penentangan Datuk Bahaman ialah, okay, beliau menentang British kerana hilangnya hak mengutip cukai dan berlakunya pembinaan balai polis oleh British tanpa pengetahuannya. Dan peristiwa, okay, terhadap penentangan ini ialah pada tahun 1891, beliau telah melancarkan gerakan untuk menentang British. Dan ini mendapat bantuan daripada Tok Gajah dan Mat Kilau. Pada 1894, okay, Datuk Bahaman dan pengikutnya berjaya menawan Kuala Tembeling dan Jeram Ampai. Namun British telah menghantar Colonel Walker sebagai tindak balas. Okay, dan British telah berjaya menawan semula Jeram Ampai. Dan Datuk Bahaman, Tok Gajah, Mat Kilau telah berundur ke Kelantan dan Terengganu. Dan peristiwa ini telah menandakan berakhirnya Perang Pahang. Jadi itu penentangan yang berlaku di Pahang oleh Datuk Bahaman. Seterusnya, Rentap di Sarawak. Okay. Rentap nama asalnya ialah Libau. Okay. Dan Rentap itu bermaksud penggoncang dunia. Okay, beliau juga digelar sebagai Raja Ulu dan Raja Darat. Merupakan pemimpin orang Iban di Sungai Sekang dan Sungai Sariban. Jadi Rentap menentang British disebabkan kerana British telah menuduh Rentap ini sebagai lanun. Okay. British yang dimasukkan di sini ialah James Brooke. Okay. Dan James Brooke juga telah menghapuskan penempatan orang Iban. Jadi ini telah menyebabkan penentangan Rentap dan masyarakatnya. Jadi pada tahun 1893, Rentap menyerang kubu Brooke di Nganga Skram, di mana serangan ini Eileen Lee, pegawai James Brooke, telah terkorban. Jadi pada tahun 1894, tahun yang berikutnya, James Brooke telah menyerang kubu Rentap di Sungai Lam, dan ketika ini Rentap telah mengundurkan diri ke Bukit Sadok.
Maka pada tahun 1857, Charles Brooke pula telah menyerang rentap di Bukit Saduk. Dan pada 1858, serangan kali kedua telah dilakukan. Dan 1861, serangan kali ketiga ke atas kubur rentap di Bukit Saduk telah dilakukan. Dan hal ini telah menyebabkan rentap berunduh ke Entabai. Dan beberapa tahun kemudian, beliau telah meninggal dunia. Jadi ini ialah peristiwa penentangan rentap di Sarawak. Seterusnya kita lihat penentangan bersenjata yang dilakukan oleh Sharif Masahur pula yang berada di Sarawak juga. Okay, Sharif Masahur merupakan pembesar di Sariki dan beliau telah dilantik oleh Sultan Abdul Mukmin Brunei. Dan beliau berasal daripada kampung Ikan. Jadi itu latar belakang. Jadi antara sebab penentangan Sharif Masahur ialah akibat kewibawaan Sharif Masahur yang telah tergugat apabila British ataupun Sariki diletakkan di bawah pentadbiran Brooke. Beliau juga mahu mengusir James Brooke dan mengembalikan kuasa pembesar tempatan yang terjejas. Baik, kita lihat pula peristiwa penentangan Sharif Masahur. Pada tahun 1860, Sharif Masahur telah mengadakan pakatan sulit untuk menggulingkan dinasti Brooke. Dan beliau telah mengajak orang Melayu dan orang Dayak untuk menyertai pakatan ini. Dan antara yang menyertai pakatan ini adalah Datuk Patinggi Abdul Ghafur dan Pangeran Temenggung Hashim Jalil dari Sadong. Dia Sharif Masahur telah menggunakan jalan laut untuk menyerang Kuching dari arah barat, manakala Datuk Patinggi Abdul Ghafur menyerang dari arah timur. Namun Brooke berjaya mematahkan serangan ini dengan menggunakan kapal perang dan senjata yang moden. Dan selepas itu kesannya kedua-dua tokoh ini telah dibuang negeri oleh Brooke. Jadi itu merupakan penentangan Sharif Masahur di Sarawak. Seterusnya kita lihat penentangan bersenjata Tok Janggut di negeri Kelantan. Nama sebenar Tok Janggut ialah Haji Hassan bin Munaz dan beliau telah dilahirkan di Kampung Jeram, Pasir Putih, Kelantan. Tok Janggut mendapat pendidikan pondok di Kelantan dan di Mekah. Antara sebab penentangan Tok Janggut ialah telah berlakunya kekerasan pentadbiran Encik Abdul Latif iaitu Ketua Jajahan Pasir Putih. Dan beliau juga menentang peraturan cukai yang diperkenalkan pada tahun 1915 yang mewajibkan petani membayar cukai tanah. Dan sekali beliau mempunyai semangat jihad yang tinggi. Dan kita lihat pula peristiwa penentangan Tok Janggut pada 29 April 1915. Tok Janggut telah mengadakan mesyuarat di kampung Tok Akib untuk memboikot pengenalan sistem cukai. Tok Janggut telah merancang untuk menyerang Pasir Putih dan mendapatkan sokongan daripada Haji Said, Penghulu Adam dan Cik Ishak. Dan British telah menyerang kubu di kampung dalam Pupuh Saring. Dan dalam pertempuran tersebut, Tok Janggut telah terkorban. Jadi itu antara peristiwa dan sebab Tok Janggut menentang British di Kelantan. Seterusnya kita lihat penentangan bersenjata Mat Salleh di Sabah. Okey, penentangan Tok Janggut, Mat Salleh, okay, Tok Janggut dan Mat Salleh serta Mat Sata selepas ini adalah penentangan pada abad ke-20. Okey. Jadi Mat Salleh nama sebenarnya ialah Muhammad Salleh. Beliau dilahirkan di Inanam Sabah. Beliau berketurunan Bajau dan Suluk. Okey, sebab penentangan Mat Salleh ialah kerana British melalui SBUB telah mengambil alih hak memungut cukai. Okey. Ini telah mengakibatkan pembesar kehilangan kuasa. Okey. Mat Salleh telah mengadakan rundingan dengan SBUB namun rundingan tersebut gagal dan hal ini okey telah menyebabkan Mat Salleh dianggap sebagai mengancam kepentingan SBUB. Okay, seterusnya kita lihat peristiwa yang berlaku dalam penentangan Mat Salleh ini.
Pada Julai 1897, Mat Salleh telah menyerang pusat pentadbiran British di Pulau Gaya. Okay, beliau telah membina kubu di Ranau seperti itu. Pada November 1897, Mat Salleh telah menyerang Ambon. 1898, Kowi telah mengadakan rundingan dengan Mat Salleh di Menggatal dan Mat Salleh telah dibenarkan mentadbir daerah Tambunan. Okay, telah berlaku perjanjian ini. Namun, SPUB tidak menepati perjanjian ini okay, dengan mengambil alih Tambunan. Okay. Dan pasukan tentera SPUB telah menyerang kubu Mat Salleh di Teboh Tambunan secara besar-besaran. Okay. Pada tahun 1900, Mat Salleh telah gugur dalam pertempuran di Tambunan. Iaitu penentangan Mat Salleh di Sabah. Seterusnya kita lihat penentangan Mat Sato di Sabah. Mat Sato ini merupakan orang kanan dan ketua Lieutenant Mat Salleh. Okay. Beliau juga pemimpin Kadazan Dusun di Tambunan. Juga dikenali sebagai Mat Jato. Mat Sato ini meneruskan perjuangan Mat Salleh. Antara sebab penentangannya ialah untuk memperjuangkan kedaulatan tanah air serta ini sebahagian daripada penerusan perjuangan Mat Salleh pada tahun selepas kematian Mat Salleh pada tahun 1900. Dia peristiwa penentangan Mat Sato ini, okay, Mat Sato dan pengikutnya telah membina kubu di kampung Kapayan Lama dan hal ini telah melambatkan serangan daripada pihak British. Okay, pada tahun 1900, okay, dari kesilapan bukan 1990 tapi 1900. Okay, jadi pada tahun 1900 ini, British telah berusaha untuk menamatkan kebangkitan yang berlaku. Jadi Mat Sato dan pengikutnya telah berundur ke sungai Sun Suron. Dan pada April 1900, Mat Sato telah berjaya menawan Kudat. Namun begitu, British telah menyerang balas dan ini telah menyebabkan Mat Sato terkorban. Jadi itu peristiwa penentangan Mat Sato di negeri Sabah. Baik, seterusnya kita akan lihat pula bentuk penentangan melalui mencabar perjanjian yang dilakukan oleh Datuk Maharaja Lela okay, di Pasir Salak Perak. Datuk Maharaja Lela Pan Dak Lam nama sebenarnya. Okay, keturunan Dayeng Salili iaitu anak Raja Bugis dan merupakan orang besar berlapan Perak. Antara sebab penentangannya ialah Presiden telah mengambil alih kuasa Sultan. Okay, telah berlaku pengambilan hak untuk cukai dan Presiden mencabuli adat resam orang Melayu. Jadi peristiwa penentangan ini berlaku apabila pada tahun 1874, Sultan Abdullah berusaha memansuhkan perjanjian Pangko yang telah ditandatangani sebelum ini. Namun usaha tersebut gagal. Okay, ini yang dimaksudkan dengan mencabar perjanjian. Jadi Sultan Abdullah dan pembesar bermesyuarat untuk menghapuskan JWW Birch yang pada ketika itu merupakan resident British. Pada 2 November 1875, JWW Birch telah datang kena Pasir Salak untuk menampal perisytiharan mengambil hak memungut cukai oleh British. Dan pada ketika itu, Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya telah mengambil kesempatan untuk membunuh JWW Birch. Dan JWW Birch telah dibunuh ketika itu. Kesannya, Datuk Maharaja Lela, Datuk Sago, Pak Dak Induk dan Siputum telah dijatuhi hukuman gantung sampai mati manakala Sultan Abdullah dan Raja Ismail dan Ngah Ibrahim telah dibuang negeri oleh British. Jadi itu ialah penentangan yang berlaku di Pasir Salak oleh Datuk Maharaja Lela. Dan sekali kita akan lihat penentangan masyarakat tempatan melalui sistem perundangan yang dilakukan oleh Haji Abdul Rahman Limbung di negeri Terengganu.
Hajar Abdul Rahman Rimbong ini merupakan ketua gerakan kebangkitan tani. Okey. Ia nama gelaran apa nama yang terkenalnya ialah Hajar Abdul Rahman Rimbong. Dia berasal daripada Patani dan Terengganu. Dan beliau telah meninggal dunia di Mekah. Okey. Antara sebab penentangan Abdul Rahman Rimbong ini ialah kerana beliau ingin menentang pengenalan pentadbiran barat serta menolak undang-undang tanah yang berlawanan dengan hukum syarak. Baik, jadi kita lihat peristiwa okay, penentangan ini melalui sistem perundangan. Jadi beliau telah memohon untuk mendapatkan lesen wakil ataupun pleader untuk menjadi wakil yang tertuduh. Okay. Beliau telah bertindak sebagai peguam bagi mewakili penduduk Ulu Telemu menentang pihak kerajaan yang diwakili oleh Ranger Hutan. Kegagalan pihak peguam, cara iaitu pendakwa pihak itu dan hakim menjelaskan pertanyaan Haji Abdul Rahman Rimbong telah menyebabkan perbicaraan ditangguh dan berakhir tanpa keputusan. Dan akhirnya perbicaraan itu ditamatkan dengan keputusan berpihak kepada Haji Abdul Rahman Rimbong. Jadi melalui sistem perundangan ini, penentangan mereka telah berjaya. Namun apabila berlaku kebangkitan tani pada 1928, Haji Abdul Rahman Rimbong telah dituduh sebagai penghasut dan beliau telah ditangkap. Beliau telah dipenjarakan dan telah dibuang negeri ke Mekah. Jadi itu ialah pengakhiran penentangan Haji Abdul Rahman Rimbong di Terengganu. Okay. Maka kita telah lihat okay, pemimpin-pemimpin tempatan yang telah bertungkus lumus okay, berusaha untuk menentang British dan sebab-sebab penentangannya kebanyakannya adalah untuk memperjuangkan kedaulatan negeri serta untuk mempertahankan hak-hak yang mereka ada ketika itu. Okay. Jadi selepas ini kita akan lihat dalam bahagian kedua kesan-kesan daripada penentangan pemimpin tempatan ini. Jadi kita akan berjumpa dalam bahagian yang kedua. Terima kasih.